السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من القذب وعيني من الأحيانة فإنك تعلم خائنة العين وما تخفي السدور قال <applause> الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah 'azza wa jalla la yaqbalu min al-'amal illa ma kana lahu khalisan wa batari bihi wajha Sesungguhnya Allah tidak menerima sesuatu amal perbuatan kecuali yang murni dan hanya mengharapkan kepada redhanya Hadis riwayat Abu Daud dan Nasai. Yang dihormati tuan-tuan imam, Tuan-Tuan Bilal, Pengerusi dan Barisan Jawatan Kuasa <coughs> Surau Haji Maksum, Muslimin, Muslimat, anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, pertamanya marilah kita panjatkan kesyukuran kita ke Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin Allah dan limpah kurnianya juga dapat kita bersama-sama berhimpun pada hari Jumaat Saidul Ayyam yang berbahagia ini ya untuk sama-sama kita menjalankan fardu <coughs> kifayah ya eh fardu ain ya fardu ain iaitu solat fardu jumaat ya kalau fardu kifayah itu solat berjemaah biasa ya fardu ain solat berjemaah <coughs> solat fardu jumaat jadi wajiblah ke atas kita mendidik diri kita supaya sentiasa bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin Allah Subhanahu wa taala dia dapat kita <coughs> menguatkan ya, anggota badan kita, ya, pemikiran kita, ya, kaki kita ya, untuk hadir di masjid ini ataupun di surau ini, terutamanya hadir dalam keadaan yang awal. Ya, jadi itu yang di, <coughs> dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita melaksanakannya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada hari ini, insya Allah tajuk yang akan saya sampaikan ini, ya, iaitu tajuk yang biasa kita dengar. Ya, tetapi buat peringatan kepada diri saya sendiri dan tuan-tuan sekalian ya barangkali kita kurang ya bermotivasi untuk mengamalkannya ya ada amal tapi mungkin belum begitu kuat lagi dengan dirahmati Allah tajuknya insya-Allah hari ini ialah istighfar ya istighfar ya manfaat daripada istighfar ya istighfar ialah satu kalimah istimewa ya kalimah ajaib yang merupakan doa untuk memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan sebagai istighfar istighfar itu bahasa Arab bahasa Melayunya aku memohon ampun kepada Allah ataupun aku memohon ampun kalau astagfirullah aku memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala jadi hakikat istighfar ini ialah untuk memohon ataupun memohon keampunan atau maghfirah Keampunan ataupun maghfirah. Bahasa kita Melayu, keampunan. Bahasa Arab disebut sebagai maghfirah. Dan batasan maghfirah itu, penjagaan dari keburukan yang disebabkan oleh dosa-dosa. Jadi, batasan maghfirah itu, ialah penjagaan daripada keburukan yang disebabkan oleh dosa-dosa. Keburukan yang mendatangkan dosa. Itulah batasan kepada maghfirah. Maghfirah ini, bila kita ada maghfirah, Maka segala dosa-dosa kita itu akan diampunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi falsafah di dalam istighfar ini, di dalam Islam, okay, falsafahnya ialah istighfar ini ialah seseorang yang pertama sekali ialah memohon ampunan atas kesalahannya. Mustahil kita tidak bersalah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita semua manusia biasa, kita akan bersalah kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang tak bersalah kepada Allah Subhanahu wa taala itu ialah nabi dan rasul. Manusia yang tidak bersalah kepada Allah itu ialah nabi dan rasul. Kalau Allah datangkan bukan kesalahan tuan. Kesilapan kepada nabi dan rasul itu tujuannya adalah untuk mendidik umat. Tetapi tidak mendatangkan dosa. Tidak mendatangkan mendatang, mendatangkan dosa. Ya contohnya tuan-tuan nak bersedekah di masjid. Tiba-tiba tuan-tuan tersalah apa tu ataupun tertinggal duit. Silaplah kita tak buat boleh? kan satu kesilapan, berdosa tak tuan-tuan? Tak berdosa tuan-tuan. Nah, itu kesilapan yang tidak mendatangkan dosa. Ya, begitulah yang berlaku kepada para nabi dan rasul. Kalau Allah jadikan kesilapan kepada mereka bagi eh, rasul, nabi-nabi dan rasul, itu bukan kesilapan yang mendatangkan dosa. Tetapi untuk pengajaran kepada kepada kita. Tetapi kita ini manusia biasa tuan-tuan. Allah datangkan kita ini dengan dosa. Ya, Allah berikan kita dosa pada setiap amalan kemaksiatan kita dan kita tidak mungkin maksum daripada dosa. Ya, kecuali nabi dan rasul. Oleh sebab itulah, falsafahnya istighfar ini ialah memohon ampunan atas kesalahan dan dosa yang kita lakukan. Itu yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan, setelah itu, terus berusaha untuk mentaati perintah Allah Subhanahu SWT. Setelah kita memohon keampunan kepada Allah Subhanahu SWT, maka wajib kepada kita untuk sentiasa berusaha meningkatkan ketaatan kita kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala itu penting. Ya. Jangan mohon ampun saja tapi dalam masa sama dia tidak mahu beribadah. Itu kurang. Kurang hebat ni. Ya. Dan yang ketiga ialah tidak melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ertinya menjauhi segala larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu falsafah daripada istighfar yang dianjurkan oleh agama Islam kepada kita iaitu pertama sekali kita memohon ampun terhadap kesalahan dan dosa kita. Yang kedua ialah kita berusaha untuk meningkatkan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiga kita berusaha untuk menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Itu di antara falsafahnya. Ya, kalau kita tak memahaminya, barulah-barulah kita tidak akan merasainya. Kita ya, tidak akan merasainya kehebatan istighfar itu. Ya, kerana istighfar ini kalau kita baca, kalau kita hayati dengan penuh ketaatan, maka dia akan mendatangkan satu rasa kesedaran di dalam hati kita daripada sudut yang paling dalam. Kita sebut perkataan paling minima. Astaghfirullah. Ya? Aku memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, paling minima kita sebutkan astaghfirullah. Tapi kalau lepas solat tu imam baca astaghfirullahalazim, Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu pun boleh lagi panjang, lagi bagus. Paling minima, astaghfirullah. Panjang sikit, astaghfirullah alazim. Panjang lagi, astaghfirullah alazim. Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya, artinya apa? Aku meminta ampun daripada Allah al-azim yang maha agung. Hmm, <coughs> Astaghfirullahaladzim. Alladhi la ilaha illahu. Ya. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain daripadanya. Al-hayyul qayyum. Yang hidup dan yang menguruskan makhluknya. Wa atubu ilaih. Dan aku bertawabat kepadanya. Ya, jadi bacaan istighfar pun kena betul juga. Takut-takut ya. salah. Kadang, Kadang bacanya hebat dah. Sedap dah. Tapi dari segi maknanya salah. Ya, dari segi maknanya salah. Contoh tu kita selalu dengar kan ada orang baca ya ya yeah. astagfirullahal azim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ha, Di mana salahnya tuan-tuan? Baca hebat dah jika mendajanya. illa yeah. kita tidak boleh berhenti dekat illa. Illa itu ialah kalau dalam kaedah bahasa Arab dia bermaknanya kecuali. Ya, kecuali kita tak boleh berhenti kat situ. Ya. Uh, jadi, illa. Tak boleh. Berhenti dekat hu. Illa hu. Kecuali dia. Ya, ini yang uh, saya kongsikan dan tuan-tuan. Ya, saya pernah mendengar uh, satu tazkirah disampaikan oleh uh, timbalan. Eh, uh, timbalan. Maafkan saya. Mantan. Mufti Kedah. Ya. Uh, iaitu Datuk Syekh Badruddin Haji Ahmad. Ya. Bila mengatakan bahawa tidak boleh berhenti dekat kalimah illa. Berhenti dekat hu. Ya, Al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya, kerana kalau berhenti situ, maknanya tergantung, tuan-tuan. Ya, contohnya, saya minum susu, lembu di dapur. Ha, kan? Pelik. Saya minum susu, lembu di dapur. Sepatutnya saya minum susu lembu di dapur. Ha, jadi makna yang berbeza. Jadi ini salah. Ya, kalau dalam konteks ayat ini, <coughs> dikata tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain daripada Allah <coughs> selain daripada uh, kecuali uh, selain uh, tidak tidak disembah selain ataupun kecuali tak ada tiba-tiba disambung pula daripadanya yang hidup dan yang uh, salah tergantung maknanya janggal ya yeah? dari sudut bahasa jadi kena alert benda-benda kecil yeah? Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih habiskan ya, yeah? itu di antara sedikit ya bagaimana cara kita beristighfar supaya bila, bila kita beristighfar ya maknanya kita tahu kehebatan istighfar itu dan bila kita beristighfar ya hendaklah istighfar dengan penghayatan yang tinggi jangan kita beristighfar tetapi dalam masa yang sama kita tidak memberi tumpuan ya lepas solat contohnya imam istighfar ni astagfirullah azim alladzi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa ilaihi kita pun Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayy. Kawan sebelah mana dia? Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ah, ha. jadi dia tak ada penghayatan. Hendaklah dibaca istighfar dengan penghayatan. Barulah sampai ke dalam ke dalam hati. Kita meminta Allah ampunkan kita. Dalam masa yang sama, kita kurang beradab dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini salah. Tuan -tuan. Saya sambung balik. <coughs> Al-Quran banyak menyinggung ataupun menyatakan tentang istighfar dalam beberapa versi. Ada kalanya sebagai perintah. Yang pertama, istighfar ini sebagai perintah. Seperti firmannya, dan mintalah engkau keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dalam surah Al-Muzammil ayat 20. Yang ini bila kita berdosa, dia menjadi perintah kepada kita untuk memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wajib hukumnya wajib kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada dosa-dosa yang telah kita lakukan. Ya. Buat salah, kita bertaubat kepada Allah. Kita memohon keampunan. Ini perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada kalanya istighfar ini merupakan pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Pujian, ya, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala pernah berfirman di dalam Al-Quran dan orang-orang yang suka meminta keampunan pada waktu akhir malam, iaitu waktu sahur sebelum fajar. Jadi maknanya Allah ini, istighfar ini sebagai pujian kepada Allah. Kalaupun kita sudah tidak ada dosa, saya tidak ada dosa ustaz. Saya tak nak istighfar. Oh, pelik tu ayatnya. Ia istighfar dia. Ya istighfar sebagai zikir, pujian kepada Allah Subhanahu Subhanahu wa taala. Ya Allah dah sebut dah. Ya, sebagai zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ada kalanya ya, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahawa dia berkenan memberi keampunan terhadap para hambanya yang mahu memohon ampun kepadanya. Ya, ada ketiganya, ya, Allah Subhanahu taala itu menyebutkan bahawa dia berkenan memberikan ampun kepada hambanya seperti mana dalam surah An-Nisa ayat 110 dan barang siapa yang mengerjakan kejahatan dan menganiaya dirinya Kemudian ia mohon ampun kepada Allah. Nescaya ia mendapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Masya Allah. Tabarakallahu asanul halikin. Kita semua. Tuan. Allah jadikan kita. Ya? Dan Allah sedia menerima dosa-dosa kita dan mengampunkan dosa-dosa kita. Ya? Walau banyak mana pun dosa-dosa kita, maka Allah sedia mengampunkan. Pernah ditanya, kalau banyak sangat dosanya, macam mana? Kalaulah dosa itu daripada zaman Nabi Adam AS. Sampailah kepada berakhirnya dunia ini. Banyaknya dosa itu. Besarnya dosa itu. Maka besar lagi pengampunan Allah Subhanahu SWT. Terhadap hamba-hambanya. InsyaAllah. Inilah kehebatannya. Yang Allah berikan kepada kita. Seringkali penyebutan kata istighfar. Disertai dengan penyampaian taubat. Ha, jika demikian keadaannya maka kata istighfar memiliki makna memohon keampunan dengan lisan sedangkan taubat bermakna menarik diri dari dosa-dosa yang pernah dilakukan ada dua ya istighfar dengan taubat ni dia memang tak dapat dipisahkan bagai aur dengan tebing istighfar ini memohon keampunan daripada dosa dan bertaubat ini ialah menarik diri daripada dosa-dosa yang pernah dilakukan dengan apa tuan-tuan dengan hati ataupun perilaku keseharian kita. Itu yang dimaksudkan dengan istighfar dan bertawabat. Istighfar ni kita lapaskan. Taubat ni diri kita. Menjauhkan diri kita. Menarik diri kita daripada perbuatan dosa. Maka itu dikatakan istighfar. Jadi, <coughs> kalau istighfar itu kedudukannya adalah identik. Dengan berdoa dan bermunajat. Dan jika Allah berkehendak, maka dia menerima dan mengampuni dosa-dosanya. Jangan risau tuan-tuan. Kita istighfar kepada Allah Taala. Insya-Allah Allah akan mengampunkan mengampunkan dosa kita. Ya. <coughs> tak ada masalah. Kalaulah dengan satu istighfar itu, ya, dengan kita lakukan secara bersungguh-sungguh daripada sudut hati kita yang paling dalam, kita katakan astaghfirullahalazim. Maka tidak mustahil dengan lafaz sekali istighfar itu, Allah teruskan ampunkan dosa-dosa kita daripada sejak kita lahir sampai kita sekarang. Tidak mustahil tuan-tuan tetapi hendaklah dilapaskan dengan kesedaran, dengan keazaman, dengan keikhlasan dan daripada sudut hati yang paling paling dalam. Tuan -tuan. Itu. Ya. Hasilnya ialah Allah akan mengampunkan segala dosa kita. Jadi Luqmanul Hakim berkata kepada anaknya, Wahai puteraku, biasakanlah lisanmu mengucap, Ya Allah, ampunilah aku. Sesungguhnya bagi Allah itu ada beberapa saat yang di dalamnya, dia tidak akan menolak Sesiapa sahaja yang bermunajat kepadanya. Ha, nah, ini. Ya. Yeah. <tuh>, Luqmanul Hakim pun berpesan kepada anaknya, biasakan lisanmu dengan mengucapkan astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah azim. Kita memohon kepada Allah SWT sepanjang masa. Percayalah, yakinlah tuan-tuan, keajaiban akan berlaku dalam hidup kita. Ke keajaiban yang sangat banyak berlaku dalam hidup kita. Sementara Hasan Al-Basri, ya yeah. Hasan Al-Basri ini ialah tabi'in, tabi'in yang lahir pada zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab. Ya, tabi'in ini dia selepas sahabat. Seorang ulama yang sangat hebat. Ya. Hasan Al-Basri berkata, Perbanyakkanlah istighfar di rumahmu. Baik ketika di ruang makan, di tengah perjalanan, di pasar, di tempat kerja, di pertemuan-pertemuan, dan di mana pun dirimu berada pada saat itu, sebab engkau tidak akan tahu di manakah turunnya maghfirah Tuhanmu. Memakfirah tuan-tuan, keampunan. Jadi di mana-mana saja kita berada, tuan-tuan, lafazkan, ringan-ringankan. Astagfirullahalazim. Masuk masjid, baca doa masjid, cakap astagfirullahalazim. Keluar masjid, naik kereta, naik motor, sambil naik motor, sambil naik kereta, sambil memandu, kita sebutkan lafaz astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Sebanyak mungkin dengan keikhlasan yang tinggi. <coughs> Dalam sebuah hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fi yaumil <coughs> fi yaumi aksara min sab'ina marrah." Demi Allah sesungguhnya aku selalu memohon keampunan kepada Allah sehari semalam lebih dari 70 kali. Hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang terdapat di dalam Sahih Bukhari. Ini ini Rasulullah sendiri pun beristighfar. Ya. Istighfar yang dimaksudkan di sini ialah istighfar sebagai pujian kepada Allah. Zikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan dalam satu hadis yang panjang, dalam kitab Sahih Bukhari dan Muslim juga, dinyatakan bahawa Rasulullah SAW bersabda. Ya, matanya panjang. Saya bacakan maksudnya. Ada seorang hamba Allah yang berbuat dosa. Lalu ia berkata, Ya Tuhanku, aku telah berbuat sesuatu dosa, maka ampunilah aku. Maka Tuhannya berkata, hambaku tahu bahawa ia memiliki Tuhan yang mahu mengampuni dan membimbingnya, dan aku mengampuni hamba ku ini. Kemudian ia tidak melakukan per... kemudian ia tidak melakukan perbuatan dosa beberapa waktu. Lalu ia melakukan dosa lagi. Maka ia berkata, Ya Tuhanku, aku berdosa lagi. Maka ampunilah dosaku ini. Maka Allah subhanahu wa ta'ala berkata, Hamba ku ini tahu bahawa ia mempunyai Tuhan yang mengampuni dan membimbingnya. Aku mengampuninya. Setelah itu, ia tidak berbuat dosa. Namun selang beberapa, beberapa waktu, ia mengulangi perbuatan dosa kembali. Lalu ia berkata, Ya Tuhanku, aku telah berbuat dosa lagi. Maka ampunilah aku. Maka Allah subhanahu wa ta'ala berkata, Hamba ku tahu bahawa ia mempunyai Tuhan yang mengampuni dan membimbingnya. Sesungguhnya aku telah mengampuni hamba ku. Begitulah ia telah menyatakan taubatnya hingga tiga kali. Maka silakan melakukan apa yang engkau kehendaki. Maksud, maka silakan melakukan apa yang engkau kehendaki ini bukanlah menyuruh kita melakukan dosa. Maknanya, kiasan ialah kalau kita banyak dosa sebanyak mana sekalipun, hendaklah kita sentiasa meletakkan harapan kita dan yakin bahawa Allah akan mengampunkan dosa kita jika kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Memang sifat kita. Ya, kita mohon ampun kepada Allah, kemudian kita buat lagi dosa. Dah buat, bagaimana Ustaz? Bertaubat lagi. Buat lagi, bertaubat lagi. Sampai berapa kali? Berapa berapa kali? Sampai mati. Sampai mati kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang perlu kita lakukan iaitu sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa jua keadaannya. Bahkan kalau kita lihat di antara kelebihan-kelebihan istighfar ini yang dinyatakan ialah orang yang beristighfar ini di antaranya ya Allah akan memberikannya ataupun Allah akan menghapuskan dosanya. Itu yang pertama sekali yang kita tahu. Dan yang kedua ialah Allah akan mengab, mengabulkan segala doa-doanya. Orang yang beristighfar ini, Allah kabulkan segala doanya. Tuan-tuan yang -tuan, rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebagaimana yang pernah di <coughs> di dinyatakan ataupun diceritakan oleh Al-Qurtubi, ya, Imam Al-Qurtubi merayakan bahawa cerita daripada Rabi' Ibn Sabih. Ya, Rabi' Ibn Sabih ini juga seorang tabi'in. Pada satu hari ada seorang lelaki mengadu kepada Hasan Al-Basri. Zaman Hasan Al Basri ni, ya, Robi Amin Sobeh ni, ya, seorang yang <coughs> terlibat dalam pengumpulan hadis juga. Ya. Tentang masa kemarau, ya, dia jumpa seorang lelaki mengadu kepada Hasan Al Basri tentang masa kemarau yang menimpanya. Maka Hasan Al Basri lantas berkata kepadanya, beristighfarlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jumpa Hasan Al Basri, Imam Hasan Al Basri, rahimahullah, wahai tuan Imam, saya ni dilanda kemarau negeri saya ni. Bagaimana saya nak buat? Maka Imam Hasan Al-Basri mengatakan, beristighfarlah kepada Allah. Kemudian selanjutnya orang lain pula datang. Mengadu akan kemiskinan yang menimpanya. Wahai Hasan Al-Basri, aku ini miskin. Ya? Doakan aku menjadi kaya. Ya? Kemudian apa Hasan Al-Basri kata? Hasan Al-Basri mengatakan bahawa, beristighfarlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Datang pula orang yang ketiga. Orang yang ketiga ini mengadu, Wahai Hasan Al-Basri, Doakanlah aku semoga aku mendapat anak. Dah lama kahwin tetapi tidak dapat anak. Maka Hasan Al-Basri pun mengatakan bahawa beristighfarlah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Sehinggalah datang orang yang keempat. Bila datang orang yang keempat mengatakan bahawa wahai Hasan Al-Basri, wahai tuan Imam Hasan Al-Basri, ya aku ada ladang dan kebun tetapi tidak subur. Ya pokoknya mati, tidak ada hujan, kering. Maka Hasan al-Basri mengatakan bahawa beristighfarlah kepada Allah Subhanahu SWT. Maka ketika itu, Rabi' bin Sabih ini merasa sangat hairan. Eh, Rabi' Rabi ini. Ya, dan para jemaah ketika itu merasa sangat hairan melihat jawapan Imam Hasan al-Basri. Maka ditanyakan kepada Hasan al-Basri. Ya, Rabi' bin Sabih lantas bertanyakan kepada Hasan al-Basri. Beberapa orang lelaki datang mendatangimu, hai Tuan Imam Hasan al-Basri. Mengadu pelbagai jenis perkara. Tapi jawapan kamu menyuruh mereka semua membaca istighfar. Maka Imam Hasan Al-Basri rahimahullah pun menjawab, aku sama sekali tidak mengatakan ada pun ya, apa pun daripada diriku sendiri sesungguhnya ialah adalah firman daripada Allah Subhanahu wa taala, iaitu firman daripada Allah Subhanahu wa taala dalam surah Nuh ayat 10 hingga ayat 12. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا صدق العظيم معنى apa tuan-tuan maka katakanlah kepada mereka mohonlah ampun kepada Tuhanmu iaitu beristighfar kepada Allah memohon keampunan kepada Allah sesungguhnya dia adalah maha pengampun Nescaya dia akan mengirimkan hujan kepadamu dengan lebat dan memperbanyakkan harta dan anak-anakmu dan mengadakan untukmu kebun-kebun dan mengadakan pula di dalamnya untukmu sungai-sungai. Ini hebatnya ya istighfar ini. Memang benar kehebatan istighfar ini. Ya, kalau kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan berikan kesemuanya ini kepada kita. Keajaiban-keajaiban yang berlaku di dalam di dalam hidup kita. Satu lagi tu, untuk akhirnya. Yang saya ingin mengatakan bahawa Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Beruntunglah orang yang memperoleh dalam buku catatan amal perbuatannya memuat sifat istighfar yang banyak. Kata kuncinya ialah, dalam buku amalan kita, muatkanlah istighfar yang banyak. Keampunan yang banyak. Kerana istighfar ini sinonim dengan tidak ada dosa. Pengampunan dosa. Ya? Yeah. Bila kita berada di akhirat, di padang masyar, yang menyebabkan bencana kepada kita ialah dosa. Kenapa Sayyidatina Aisyah tidak kata, beruntunglah orang yang penuhi buku catatan amalnya dengan perbuatannya bersedekah, dengan perbuatannya solat, dengan perbuatannya solat tahajud, dengan tak panjang. Tapi sikit saja. Iaitu istighfar. Kerana dengan istighfar, artinya kita tidak ada dosa. Walaupun kita kurang amal, tetapi kita tidak dosa, kita akan dimasukkan ke syurga oleh Allah SWT dengan tingkatan-tingkatan yang tertentu tetapi kalau kita ada dosa Allah akan letakkan kita dalam neraka. Jadi strateginya ialah jangan mencari masalah dengan Allah membawa balik dosa ke akhirat. Memang kita akan bermasalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita tidak bermasalah dengan Allah Subhanahu wa taala, jangan buat balik dosa. Cara yang paling mudah ialah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi marilah sama-sama Ya, kita <coughs> sentiasa mempertingkatkan diri kita Untuk beristighfar kepada Allah SWT Ada banyak lagi keajaiban-keajaiban InsyaAllah mungkin jika ada kesempatan Kita boleh berkongsi lagi Bukan mengajar dan tuan-tuan ya. Berkongsi dan mudah-mudahan Allah akan Merahmati kita semua insyaAllah Dan Allah akan memperbanyakkan istighfar buat saya dan tuan-tuan insyaallah. Hmm, tu akhirnya marilah sama-sama kita sama -sama tangguhkan majlis ilmu yang ringkas ini dengan tasbih kepada dan suratul al-as. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-as. Innal insana lafii khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Wabillahi tawfiq wassalamu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. uğumuz bilen şata onu Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد اشهد ان محمد رسول الله اشهد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح No! الحمد لله القائل كنتم خير امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي اتقوا الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian saya menyeru kepada diri saya dan tuan-tuan sekalian marilah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya Tunaikanlah segala suruhan Allah Subhanahu wa taala dan tinggalkanlah segala larangannya semoga Allah Subhanahu wa taala merzdai hidup kita bahagia di dunia dan bahagia di akhirat Marilah kita bersyukur dengan nikmat kemerdekaan ini kerana ia adalah anugerah Allah yang banyak memberi pelbagai aktibar dan manfaat khususnya dalam kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin sidang jemaat di yang dihormati Allah sekalian. Serangan penjajah yang paling halus tetapi memberi kesan besar sudah pasti berkaitan dengan pemikiran umat Islam. Sebenarnya penjajah telah meracuni pemikiran hingga jati diri umat Islam itu seolah mati jiwa dan kekitaannya. Penjajah bukan sahaja merompak tetapi juga telah merompak semua sistem kehidupan kita seharian. Mereka mahu membentuk watak anak bangsa mengikut jari terunjuk mereka. Maka tidak hairanlah ada anak watak sendiri lebih berbangga dan yakin dan bergaya seperti penjajah. Lebih malang sekali, ada juga anak watan yang melihat bangsa sendiri dengan rasa malu dan menuduh bangsa sendiri kolot, malas dan bodoh. Tidak cukup setakat itu, ada juga yang sanggup menghina Islam, meng menghina agama sendiri atas nama kebebasan bersuara. Bukan setakat dalam penulisan dan kritikan, malah bangsa dan agama juga mereka jadikan bahan lawak jenaka pula. Inilah produk ciptaan penjajah yang mungkin rupa parasnya seperti kita tetapi jiwanya adalah jiwa penjajah. Penjajah dengan dasar penjajahannya jelas bukan saja berjaya merompak hasil mahsul negara tetapi penjajah juga datang menyerang pemikiran rakyat dengan pelbagai cara dan gaya yang memperdaya kita semua. Walaupun mungkin penjajah telah lama pulang tetapi ideologi ideologi masih lagi berada di bumi jajahannya ini. Kepada umat Islam, marilah kita buktikan bahawa anak bangsa kita boleh berdiri di kaki sendiri di samping jiwa raganya sanggup dikorbankan untuk ibu pertiwi yang dicintai ini. Merdeka negara ini bukan sekadar laungannya tetapi biarlah ke kemerdekaan itu diisi dengan cara yang betul, bukan mengikut rentak peninggalan penjajah itu sendiri. Hadirin yang dihormati sekalian. Mimbar hari ini juga mengajak kita semua supaya mengenang dengan penuh kesedaran tentang betapa penjajah dan penjajahan telah menggugat akidah kita semua. Salah seorang sarjan barat ada menyebut dalam kajiannya bahawa penjajahan iaitu mencari kekayaan, kejayaan dan menyebarkan agamanya. Walaupun tempuh Walaupun tembok akidah umat Islam pada dasarnya gagal diruntuhkan, namun serangan bertalu-arus tahun tetap memberi kesan pada jangka masa yang panjang. Gerakan orientalis yang dibawa bersama penjajah adalah bukti paling jelas telah berusaha menyarung pemikiran umat yang amat bercanggah dan menggugat akidah Islamiah penjajah bukan saja memburu dan menghapuskan para ulama dengan cara yang penuh kelicikan untuk menghapuskan Islam bahkan mereka juga menanam jarum susuk pemikiran penjajah seperti sekularisme liberalisme pluralisme komunisme dan komunisme dan pelbagai lagi pihak dan pelbagai lagi pemahaman-pemahaman lain ianya semakin mempengaruhi generasi kita hingga menjauhkan peranan agama Islam dalam membentuk sebuah kehidupan. Islam bukan lagi dilihat sebagai cara hidup tetapi Islam dilihat pada kerangka yang amat sempit dan dimomok-momokkan sebagai penghalang segala kemajuan. Biman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-120 Walan tardu an kal yahudu walannasaru hatta tattabi'a millatahum Qul innahu huda Allah wal huda wala ini tab'at ahwa'ahum ba'da allazi ja'a min al-'ilmi malaka min Allah mi waliy wa Yang bermaksud orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan senang kepada kamu hingga kamu mengikuti agama mereka katakanlah Sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang benar. Dan sesungguhnya jika kamu mengikuti kemahuan mereka setelah pengetahuan datang kepada kamu, maka Allah tidak lagi menjadi pelindung dan penolong bagi kamu. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Marilah kita semua mengambil semangat kemerdekaan untuk kembali kepada kiblat Islam. Sejarah ke kegemilangan kita telah membuktikan Islam telah menjadi agama yang dianuti oleh majoriti manusia khususnya orang-orang Melayu dan nilai ajarannya menjadi sebahagian dari urat nadi kehidupan sejak zaman kerajaan Melayu Melaka lagi. Islam telah menjadi dasar kebesaran kerajaan Melayu bukan saja dari segi kuasa pentadbiran bahkan dari segi peradaban yang di, yang didirikan Islam telah membentuk jati diri bangsa Melayu sehingga setiap sendi dan tulang kerangka budaya Melayu disulami dengan ajaran agama Islam. Maka untuk kita bangkit terus berjaya dan berada di dunia dan apatah lagi di akhirat, hanya kiblat Islam sajalah yang wajib mengisi sebuah kemerdekaan yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Islam dengan panduan al-Quran dan al-Sunnah adalah kekuatan kita. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-138. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sibghatullahi wa man ahsanu minallahi <tikipal> <tikipal> sibghah wa nahnu lahu 'abidun. Yang bermaksud celupan Allah dan siapakah yang lebih baik celupannya daripada Allah dan hanya kepadanya lah kamu menyembah dan kepadanya lah kami menyembah. Marilah kita ayati kata-kata tokoh pejuang kemerdekaan Dr. Burhanuddin Al-Hilmi. Katanya, kita perlu balik kepada Al-Quran dan Al-Sunnah yang nyata dan tegah menunjukkan bahawa Islam tidak boleh berpisah dan terpisah oleh politik dan kerana Islam menghubungkan hamba dengan Tuhan dan menghubungkan hamba dengan hamba. Hadirin muslimin yang dikasihi Allah sekalian. Marilah kita bersyukur dengan nikmat kemerdekaan ini. Kemerdekaan ini sudah pasti merupakan suatu anugerah yang besar kurniaan keurnia Allah kepada kita semua. Saat ini kita masih lagi melihat ada saudara-saudara se-Islam kita yang masih bergelut melawan penjajah di tanah air mereka. Bukan sedikit kedukaan yang mereka tempuh dalam menghadapi penjajahan tersebut. Bukan sedikit air mata dan darah yang tertumpah kerana perjuangan menuntut kemerdekaan tanah air mereka. Bukan sedikit juga dan kecewa yang hanya Allah tempat berserah. Semua ini mesti kita jadikan aktibar bahawa penjajah dan penjajahan pasti memberi kesan yang besar kepada ummah dan Islam itu sendiri. Maka bersyukurlah dengan apa yang kita miliki sekarang ini. Jangan sesekali lupa bahawa semua ini adalah kurnian yang maha perkasa. Iman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah dalam surah Ibrahim ayat yang ke-7, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ista'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in lasyadid. Yang bermaksud dan ingatlah Ketika Tuhan kamu memberitahu demi sesungguhnya jika kamu bersyukur nescaya aku akan tambah nikmatku kepada kamu dan demi sesungguhnya jika kamu kufur atau ingkar sesungguhnya azabku amatlah keras Pengalaman dijajah juga adalah azab azab yang datang kerana kecurangan dan kelemahan iman umat kita yang tidak bersyukur mengingkari perintah Allah Subhanahu wa taala telah mengundang kelalaian hingga kita lemah dan dijajah mengisi program kemerdekaan saban tahun dengan budaya berhibur yang memualkan adalah sebuah keingkaran yang mengundang penjajahan yang mendatang jadi janganlah mengundang padah pada kita semua hadirin Jumaat yang dihormati Allah sekalian mengakhiri khutbah kita pada hari ini marilah kita sama-sama menghayati kesimpulannya iaitu yang pertama hayatilah sejarah kemerdekaan negara agar kita lebih mengerti dan menghargai sebuah keamanan yang amat besar harganya kedua umat Islam mesti segera sedar bahawa jalan syukur adalah cara terbaik untuk mengisi sebuah kemerdekaan ketiga Pastikanlah kiblat merdeka kita adalah Islam sebagai cara hidup Bukan memakai pemikiran acuan penjajah yang menjajah negara kita. Cinta yang keempat, cintailah tanah air dan kemerdekaan kita ini dengan penuh aktibar dan keinsafan. Jika kita tidak memeliharanya, percayalah ia akan musnah dan hancur satu hari nanti. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. فَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ yang bermaksud dan ingatlah ketika Nabi Musa berkata kepada kaumnya Kenanglah nikmat Allah kepada kamu semasa dia menyelamatkan kamu dari Fir'aun dan orang-orangnya yang sentiasa menyengsa kamu dengan berbagai siksa yang buruk dan mereka pula me menyembelih anak-anak lelaki kamu dan membiarkan hidup-hidup anak perempuan kamu dan kejadian yang dimikat itu mengandungi bala bencana dan cubaan yang besar dari Tuhan kamu. Surah Ibrahim ayat yang ke-6. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا، واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم انا نسالك بحرمه هذا اليوم المبارك ان تكشف عنا قربتنا وان تغفر لنا ذنوبنا وان ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا ارحم الراحمين الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyya ya bittaqullah faqad faza al muttaqun Hadirin yang dirahmati Allah sekalian marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat Innallaha wa malaikatahu yushalluna 'alan nabi Ya ayyuhal-lazina amanuh, sallu alaihi wa sallimu taslimah. Allahumma salli wa sallimu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma firlil muslimina wal Muslimat, wal mu'minin wal Mu'minat. Al-ahri jahil minum wal amwat, innaka sami'un qaribu mujibu da'awat. ويا قاضي الحاجات اللهم أعز الإسلام والمسلمين واذل الكفرة والمنته وأنت والمشركين اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين آياتك ربانية وبذل وقايتك الصبرانية يا مالكنا المعظم سلطان سلانغور سلطان سرابودين إدي الحج إبني المرحوم سلطان سلحودين عبد العزيز الحج اللهم آل العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عهدي سلانغور تنكو أمير شاء ابن سلطان سرابودين إدي الحج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام اللهم عافِ <متصفيق> عمرهما مُصلحين للموظفين والرعاية والبلاد وأبلغ ما قضيت في الهدى والرشاد يا الله Kunyikanlah petunjuk kepada kami Untuk mendirikan surat fardu lima waktu secara berjamaah Menunaikan zakat melalui lembaga zakat selangor Mewakafkan harta melalui perpandangan wakaf selangor Dan menginfakkan harta pada tabung infak jariah umat Islam selangor Dan kepada anak-anak yatim -anak melalui Yayasan Islam Darul Ihsan Ya Allah Kunyikanlah kepada kami rezeki yang halal Lagi diperkati Jauhilah kami daripada perbuatan rasuah dan salah guna kuasa kerana ini adalah suatu pengkhianatan kepada amanah yang diberikan. Allahumma ya dafi'al bala irfa'anna handal waba' wal bala' wal maradah wal syada'idah wal mihani. بلطفك يا لطيف انك على كل شيء قدير وبالاجابه الجدير. ربنا حبلنا من ازواجنا وذرياتنا كل عين واجعلنا المتقين اماما. ربنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاشكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسأله من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قل قامت الصلاة قل قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر La, La ilaha illallah. Luruskan barisan uh, yang berada di belakang, sila penuhkan rumah-rumah yang kosong insya-Allah. <tuh> إمام <applause> لله الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشره لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض زهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمي الله لمن حمله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ آه بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا الله اكبر سمع الله لمن حمله الله اكبر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله الحمد لله استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم <تكلم> وأتوب <تكلم> اليه <تكلم> أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلكم إلى لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في <applause> السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع إنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وأنت في السماوات والأرض ولا يأخذه يبدوما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم فَأَسْرِ بِاللَّهِ اللَّهِ إِنَّهُ تَوَّابٌ رَحِيمٌ أعوذ بالله من الشيطان <applause> الرجيم بسم الله يصنع على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورجو تبارك وتعالى قول سامد رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا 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 يصنع الكافي مجدا يا ربنا رب من بدر في اللهم حينا بالإيمان وأمسنا بالإيمان وأشرنا ورخينا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين المؤمنين والمؤمنين والمسلمين والمؤمنين رقم يا ارحم الراحمين اللهم الله من سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت الحمد إن الموت وموفرا ذنب على الموت اللهم أغن علينا بالذنب وعند الموت والنجاة من الموت وإن السبت ربنا لا قلوبنا برهيتنا هديتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا كل طاعة واجعلنا المتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم فاغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا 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 آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان الله منكم اللهم صل على محمد يا ربي صل علي وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم